himpunan Turun Anwar, kononnya rakyat dalam kesempitan, hidup susah dan bermacam-macam lagi ciptaan pembangkang. Ditukar nama daripada himpunan membantah URA kepada himpunan Turun Anwar Ibrahim. Saya hanya boleh tersenyum dengan sikap pembangkang. Pembangkang hari ini yang paling lemah dari segi intelektual membawa isu negara. Menunggang agama dan bangsa itu sudah pasti. Selain itu menunggang isu Pakcik Petai, Abang Belon yang berniaga tanpa lesen, terbaru Yusof Rauder yang tidak ada mengena dengan PMX tetapi ingin dikaitkan juga. Isunya, benarkah rakyat susah berbanding pentadbiran Perikatan Nasional? Mari kita bicara isu ini. Okey, saya ingin bertanya sejak bila rakyat kata mereka senang? Sejak saya mula mengenali kehidupan berdikari saya tidak pernah dengar rakyat keseluruhan mengatakan mereka senang. Tanya Tauke kedai elektrik yang jualannya laris. Hello Tauke, you berniaga macam mana? Pasti dia jawab, cukup-cukup makan atau boleh la cover sana sini. Sebab apa manusia sering kata mereka susah? Sebab fitrah manusia tidak pernah cukup dan tidak bersyukur dengan apa yang dia perolehi. Tahukah anda mengikut sumber yang saya perolehi, dalam tempoh dua bulan ini, rakyat Malaysia ataupun orang Melayu membelanja 120 juta ringgit untuk menonton wayang. Ia berdasarkan jualan tiket filem Blood Brothers mencecah 76 juta. Terbaru, filem Agent Ali The Movie 2 telah berjaya mengumpul kutipan sebanyak 40.6 juta ringgit dalam tempoh 13 hari tayangan di Pawagam. Itu belum termasuk jualan makanan di Pawagam. Dikhabarkan kepada saya, jualan makanan seperti popcorn, sosej dan minuman di sebuah Pawagam di Melaka melebihi satu juta ringgit sepanjang tayangan filem Blood Brothers. Begitu juga kegairahan orang Melayu melancong. Hello Thailand. Perbelanjaan pelancong Malaysia di Thailand adalah fenomena yang ketara dan memberi impak positif kepada ekonomi negara tersebut. Tahukah anda rakyat Malaysia menyumbang 4.6 bilion ringgit kepada ekonomi Thailand pada tahun lepas. Manakala di Indonesia, rakyat Malaysia adalah penyumbang terbesar pelancong asing ke sana sejak 2022 dan 2024. Itu belum lagi pelancongan domestik. Setiap minggu sesak lebuh raya plus. Setiap kali saya ingin menginap di DoubleTree by Hilton di Lumut pasti penuh di hari Minggu. Lebih mudah memahami ekonomi negara baik atau tidak. Lihat sahamnya baik, ringgit semakin kukuh, unemployment terendah, pelaburan terbaik, dan yang penting terbukti apabila negara merekodkan pertumbuhan. Keluaran dalam negara kasar 5.9% bagi suku kedua 2024. Pandangan saya sesusah rakyat Malaysia tidaklah sesusah rakyat di Indonesia. Di sana guru mereka bergaji sekitar RM600 sebulan, manakala harga petrol RON 95 di sana dua kali ganda dari kita. Tapi mereka boleh hidup, tidaklah sampai untuk meminta Presiden mereka turun. Di Malaysia saya melihat mereka susah atas beberapa faktor, iaitu kerana malas, tidak mempunyai cita-cita tinggi untuk berusaha mencari pendapatan yang lebih dan tidak bijak menguruskan kewangan. Ada rakan saya terpaksa pinjam duit sana-sini tapi isteri ada tiga orang. Bila dia pernah jadi jutawan, dia kahwin tiga macam Abang Jamil. Ini baju kebangsaan tau. Butang baju aku mana, Pak? Bila perniagaan merudung, akhirnya kerana ikutkan nafsu, sukar untuk dia menanggung keperluan keluarganya. Ada kawan saya pula. Jika mahu melepak dengan rakan-rakan, mesti kedai tiga dan empat bintang. Bil sampai dua ratus ke tiga ratus ringgit dan makanan tidak seenak mana. Lepas itu mengadu duit tak cukup nak sampai gaji. Jika setiap hari belanja begitu, tauki iPhone pun boleh bankrupt. Media sosial juga menjadi antara faktor utama mengapa ramai orang-orang Melayu khasnya menjadi papa. Sikap mahu show off memakan diri sendiri. Sebenarnya amat penting untuk kita membezakan di antara keperluan dan kehendak. Ada banyak benda tak perlu kita beli. Tapi kerana kehendak dan sikap mahu menunjuk-nunjuk di media sosial buat ramai terjerat. Sebab itu Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Syamsul Azri menegur, segelintir penjawat awam yang terjerumus dengan hutang disebabkan gaya hidup berlebihan serta kurangnya literasi kewangan. Lebih malang kerana terjerat kehidupan bermewah-mewah dan ia menjurus untuk berlakunya rasuah di kalangan kaki tangan awam. Satu statistik yang sangat membimbangkan, 75% rakyat Malaysia tidak mempunyai simpanan walaupun sebanyak RM1,000 sekalipun ada yang beri alasan gaji kecil maka susah nak bermula tetapi kita kena ingat walaupun gaji kita kecil tetapi waktu gaji kecil pun tak boleh nak simpan 10% setiap bulan ini bermakna rata-rata mereka memang tidak mempunyai sebarang persediaan sekiranya ada apa-apa perkara yang tidak diingini berlaku akhirnya mereka tidak mahu mengaku gagal menguruskan kewangan dengan baik kerajaan menjadi sasaran dipersalahkan tidak kira kerajaan zaman Hussein On, Mahathir, Pak Lah dan Najib, Muhyiddin, Ismail Sabri dan Anwar Ibrahim, semua dipersalahkan rakyat kepada kerajaan. Ia sebenarnya soal pengurusan. Orang yang berjaya elak terbeban dengan hutang atau tidak cukup duit, mereka berfikir tidak mengikut emosi. Kalau ikut emosi, semua benda nampak perlu. Orang berjaya bila nak berbelanja mereka tengok harga ikut kemampuan. Fikir jangka panjang dan tahu beza antara kehendak dengan wajib beli. Kalau tak tahan godaan sel, jangan harap bebas kewangan. Orang yang berjaya dia membandingkan dirinya semalam dengan hari ini. Tapi orang yang gagal menguruskan kewangan, dia membandingkan dirinya dengan orang yang lebih berkemampuan darinya. Dalam Islam pula, jika nak redha, bukan redha kosong. Tapi reda selepas usaha habis-habisan. Orang berjaya tak tunggu takdir, dia usahakan takdir. Jangan tertipu dengan agenda pembangkang. Mereka hasut orang Melayu, minta Anwar turun. Sedangkan empat negeri yang mereka perintah gagal diuruskan dengan baik. Nak beri bonus tak mampu, nak uruskan air pun tak mampu. Yang pelik, dengan ahli mereka seperti guru pasti, gaji hanya diberikan RM600 sahaja lebih teruk tiada wang EPF. Tapi mereka menuduh kerajaan gagal, sedangkan parti itu sendiri gagal menguruskan negeri dan ahli-ahli PAS sendiri. Menurut CSA News, jika ekonomi Malaysia terus konsisten, diramalkan bahawa keluaran dalam negara kasar per kapita Malaysia dijangka akan memintas Jepun menjelang tahun 2035. Menurut analisis tersebut, Malaysia kini berada dalam fasa pertumbuhan ekonomi yang konsisten terutamanya dalam sektor teknologi, perkilangan dan perkhidmatan. Ini berita terbaru juga, dari kedudukan 34, Malaysia naik ke tangga 23 dunia dalam senarai negara paling berdaya saing. Saya bercakap bukan sembang kedai kopi, tetapi berdasarkan fakta, Anwar baru separuh penggal atau dua tahun lebih sikit mengetuai negara. Prestasinya luar biasa dan kini menjadi bualan pakar-pakar ekonomi dunia. Sekarang siapa yang ingin anda percaya? Tuan Ibrahim atau Anwar Ibrahim? Tuan Ibrahim mengatakan motor diisi dengan minyak diesel sebagai sandaran ekonomi negara teruk atau Anwar Ibrahim yang mendapat pujian pemimpin dunia, pakar ekonomi dunia serta media asing? Fikir-fikirkanlah sendiri.